Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB memperuntukkan hampir RM1.5 juta bagi membangunkan kawasan tarikan pelancong seluas 15 hingga 20 ekar dengan konsep kontena kontemporari menggantikan pembangunan usang bas kafe di Klebang. Datuk Bandar MBMB Datuk Zainal Abu berkata, kelan yang dirancang sejak 10 bulan lalu itu kini sudah pulih tender dan dijangka akan beroperasi menjelang Disember depan. Ujarnya, langkah itu termasuk dalam track record MBMB bagi memberikan gambaran fizikal yang lebih menarik, memandangkan kawasan itu juga termasuk di bawah kawasan koridor ekonomi baharu Melaka Waterfront Economic Zone MWES. Ya, saya kira dengan apa ni, pelaksananya projek ini nanti akan mengubah wajah di dataran satu Malaysia dan saya rasa kita angkat martabat peniaga. Daripada bas kafe dulu sebenarnya dilengkapi dengan aircon dan sebagainya. Tapi sebabkan keuzuran dan sebagainya, saya rasa konsep yang baru ni nanti saya akan bagikan gambar kepada Nishan. Konsep yang baru ni saya nampak lebih santai. Lebih santai dan lebih imejnya lebih terselah lah. Lebih contemporary. Saya rasa insyaAllah lah, kawasan-kawasan dataran satu Malaysia ini kalau kita tengok sekarang ini ada terletak di bawah MWES. MBS ni adalah satu daripada prioriti kerajaan negeri bagi melihat pembangunan-pembangunan yang akan menjadi sumber lonjakan ekonomi negeri Melaka. Dah tentu kawasan-kawasan ini apa juga pembangunan yang masuk, apa juga penyediaan-penyediaan segi fasiliti, kemudahan-kemudahan tak kira lapisan rakyat daripada peniaga besar, peniaga kecil, penjaja dan sebagainya. Perlulah kita olah mengikut kesesuaian MWES itu sendiri. Beliau berkata demikian ketika dia membual Melaka hari ini Mishai di pejabatnya di Aikro. Dalam pada itu, jelas Datuk Zainal, pihaknya sudah mengadakan perbincangan bersama Esko Kerajaan Tempatan Datuk Zaidi Atan untuk menyelaraskan dan memastikan kesemua premis berdekatan memberi gambaran imej baik kepada Melaka sebagai negeri pelancongan. Saya telah ajukan benda ini dan telah jumpa syarikat yang buat jebat strip ini supaya sebelum apa-apa premis sementara ataupun premis-premis kekal dibuat di atas PKNM itu, mestilah menunjukkan gambaran kawasan itu adalah kawasan tarikan pelancong yang mesti serlahkan tentang kekemasan dan penyusunan-penyusunan yang menampakkan bahawasanya sesuai dia berada di bawah Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah. Kerana kawasan-kawasan ini, kita tengok kawasan-kawasan Klebang dataran satu Malaysia ni adalah kawasan-kawasan tumpuan hujung minggu. Untuk rekod, sebanyak 14 unit kontena akan dibangunkan di kawasan berkenaan.